Soalan satu tentukan sama ada raja-raja yang diberikan ialah subgraf bagi graf G. Jadi nak tentukan sama ada dia adalah subgraf ataupun tidak kita kena uh, tengok pada setiap satu maklumat yang dia bagi itu. Bucu tu uh, nama dia betul ke tidak? Tepinya uh, dilabelkan dengan betul ke tidak. Jadi untuk uh, raja nombor satu ni P i 2 betul. Okey, jadi ini adalah satu subgraph. Sub ini titik R, uh, bucu R. Okey, ini betul. PQR betul juga. Okey, PQR dengan i 2 Ini betul. Okey. PQ E4. Ini bukan E4. Patut E1. P R E 3 E 2 ini bukan ini salah. Kita kena cari yang bahagian yang salah. P Q R E 1 E ini patut E 3. E P Q R E 2 E 1 E 4. Okey ini betul. P Q R okey ini salah. Okey asalkan kita dapat satu uh, kesilapan kita tak payah sambung lagi lah okay? ini memang bukan subgraph ini bentuk pun sudah lain ini mesti bukan ok P, Q, R E1, E3, E4 dengan E2 ok ini betul jadi inilah cara kita nak tentukan subgraph soalan nombor 2 Lukis lima subgraf bagi graf-graf yang diberikan ini soalan uh, tak ada satu jawapan yang tertentu lah. Okay, kita boleh gunakan kreativiti kita. Jadi contohnya kita ambil yang ni. Cara ni senang saja. Kita ambil graf asal dia. Dia nak lima kan? Okay. Jadi kita cuma ambil graf asal dia cuba padamkan salah satu bahagian. Katakan untuk graf yang pertama kita padamkan yang ni. Okey. Padamkan E3. Okey, jadi ini adalah salah satu sub-graf yang kita nak. Lepas tu kita boleh juga padamkan E2 ataupun kita padamkan E1. ataupun kita padamkan E1 dengan E2 dua-dua sekali. Okey, padamkan titik sekali lah, pun boleh. ataupun kita padamkan E3 dengan E2. Padamkan titik sekali. Ini pun sub sub draft. Okey. Untuk bahagian B pun sama. Okey. katakan untuk yang ni kita padamkan E1 untuk yang ni kita padamkan E2 untuk yang ni kita padamkan E3 yang ni kita padamkan E4 dan ini kita padamkan E5 Okey. Graf C. Okey. Yang pertama kita padamkan E1. Ini kita padamkan E2. padamkan E3 P4 ni kita boleh padamkan E1 E2 sekali ya itulah cara dia. Kita ambil uh, graf asal tu, padamkan uh, sebahagian daripada graf tu untuk dapatkan subgraf yang baru. Nombor tiga, kenal pasti pokok dan bukan pokok daripada raja-raja di bawah. Okey, jadi kita kena balik pada takrifan pokok. Okey, pokok seperti yang kita sudah belajar dalam video yang lepas. Okey, untuk pokok dia mesti memenuhi syarat-syarat ni tanpa gelong. Okey, tanpa gelong. Maksudnya tak boleh ada ni lah. Ini tak boleh ada. Lepas tu tak boleh ada berbilang tepi, tak boleh macam gini. Tak boleh. Okey. Tak boleh ada berbilang tepi dan tidak mempunyai kitaran. Kitaran macam mana kita tahu dia ada kitaran? Contoh macam gini. E1 E5 E4 E3 jadi satu satu kitaran. Lagi satu uh, kitaran yang selalu belajar uh, tak nampak ialah satu crossing. Macam gini. Ini sebenarnya pun satu kitaran. Maksudnya katakan kita namakan ini A B C dan D. Okey. A uh, Gitaran maksudnya kita ada lebih daripada satu cara untuk uh, kita bergerak dari satu bucu ke bucu yang lain. Contoh kalau kita tengok pat, pada graf ini, okey, kita dari A kalau nak pergi ke D, kita ada dua cara. Satu cara kita boleh pergi ke B lepas tu ke D. Ada cara yang kedua kita boleh dari A ke C lepas tu C ke D. Jadi ini sudah jadi satu kitaran, okay? Untuk uh, supaya dia tak ada kitaran, kita kena pastikan sini tak ada, tak ada uh, uh, kitaran macam ini ataupun persilangan garis. Yang penting ini dua. Lepas tu semua, semua bucu mesti berkait, mesti berkait, dan bilangan tepi mesti sama dengan bilangan bucu tolak satu. Jadi kita balik pada ni. Okey, ini sudah ada kitaran. Ini sudah ada kitaran. Jadi, ini bukan pokok. Ini pun sama. Ada kitaran. Bukan. Ini, okey. Nampak macam pokok. Nanti baru kita semak. Kejap, ya. Eh. Yang ni ada persilangan. Jadi, ini bukan. Kita tengok pada C. Okey. Tak ada gelong. Tak ada berbilang tepi tak ada kitaran, lepas tu uh, semua bucu berkait dan bilangan tepi sama dengan bilangan bucu tolak 1, bilangan tepi dia ada berapa tepi? 1, 2 3, 4 5, 6 7 dan 8 bilangan bucu ada berapa? 1 2, 3, 4 5, 6 7, 8 dan 9 jadi dia memenuhi syarat Uh, semua syarat yang uh, kita dah senaraikan ke bawah sini. Jadi, C adalah pokok. C adalah pokok. Soalan nombor empat. Lukis satu pokok dengan maklumat yang diberikan. Jadi, uh, ini dia senaraikan bilangan bucu dengan bilangan tepi. Okey, kita kena ingat bilangan... Tapi sama dengan bilangan bucu tolak satu. Jadi untuk ni, okay, soalan A dia ada tujuh bucu. Maksudnya kita ada tujuh titik lah. Uh, katakan satu. Dua, tiga, empat, lima, enam dan tujuh. Dan semua bucu ni mesti disambungkan dengan tujuh tolak satu, enam, enam tepi, enam tepi. Jadi satu, dua, tiga, empat, lima dan enam. Ini adalah Salah satu contoh lah. Okey, bucu sembilan. Okey, uh, bucu sembilan. Jadi B kita buatkan oktagon dulu. Sudah ada lapan titik, lapan bucu. Kita tambah lagi satu di tengah-tengah. Lepas tu semua bucu ni mesti disambung dengan 8 9 tolak 1 8 lah 8 8 tepi jadi 1 2 3 4 5 6 7 dan 8 soalan C dia ada 5 tepi 5 tepi maksudnya bilangan bocu ada 6 jadi, kita buatkan satu heksagon dulu. Heksagon. Okey. Lepas tu, bilangan tepi ada lima. Kita sambungkan dengan lima tepi. Satu, dua, tiga, empat dan lima. Di bilangan tepi ada sembilan. Maksudnya, bilangan pucu ada 10. 10. 1, 2, 3, 4 dan 5. 6, 7, 8, 9 dan 10. Sambungkan saja. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9. Ini jawapan yang paling mudah lah. Soalan nomor lima. Lukis dua pokok berdasarkan graf yang diberikan. Jadi, uh, kita ambil graf asal dia. Lepas tu, kita padamkan sebahagian daripada graf itu. Dan kita kena pastikan dia tak ada kitaran dan dia tak ada uh, persilangan garis. Okey, jadi untuk ni kita padamkan yang ni supaya dia tak ada kitaran. Padamkan ni supaya dia tak ada uh, a uh, persilangan garis. Okey, sini ada lagi satu kitaran, betul? Ni. Kita tak nak ada kitaran. Jadi ini katakan kita padamkan Okey. Jadi bilangan tepi ada tiga. Bilangan bucu ada empat. Jadi kalau ikut ikut cara ni, kita boleh padamkan yang ni. Kita padamkan yang ni. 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 Dengan ni. Okey, bilangan bucu ada empat, bilangan tepi ada tiga. Okay. Untuk soalan B. Ini pun sama. Kita gunakan cara yang sama. Satu. Saya letakkan di tepi. Okay. So, kita tak nak ada kitaran Jadi kita ambil ni. Okey, tak nak ada kitaran, tak nak ada kitaran. Jadi ini kita padam. Okey, sini nampak tak ada kitaran lagi. Ini pun sama, kitaran, kitaran, kitaran. Kita tak nak semua ni. Jadi ini kita padam padamkan padamkan okey ini pun sama ini kita tak nak kita padamkan ini pun jadi semak 1 2 3 4 5 6 ada 6 bucu ada berapa tepi 1 2 3 4 5 5 tepi okey yang ni uh, kitaran dia kat mana kitaran dia dekat sini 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 dan sini ada 6 kitaran tak nak semua kitaran ni jadi kita padamkan katakan ini kita padamkan sini. Okey. Lepas tu yang ni kita padamkan di tengah-tengah. Okey. Dan ini kita padamkan di sini. Lepas tu ini kita padamkan. Ada tak lagi kita run. Okey, ni ini kita padamkan sini. Lepas tu sini. Okey, semua titik a uh, di a uh, berkait. Lepas tu bilangan bucu 1 2 3 4 5 6. Bilangan tepi 1 2 3 4 dan 5. Ada 5 tapi ini padamkan ini. Okay, ini adalah dua uh, dua pokok yang kita lukiskan. Soalan nombor enam, Rajah di sebelah menunjukkan suatu graf tak terarah dan berpemberat. Lukis satu pokok dengan jumlah nilai pemberat yang minimum dan berapakah jumlah pemberat minimum. Jadi kita ambil eh uh, graf asal dia. Katakan kita copy di uh, sebelah. Okey, jadi kita nak kenal pastikan dulu gelong dengan persilangan garis ke mana gelong kat sini gelong kat sini di sini dia ada persilangan garis kan kita tak nak semua uh, gelong dengan persilangan garis ni tak nak jadi kita kena padamkan bahagian-bahagian tertentu jadi untuk gelong yang pertama gelong pqr kita nak uh, sebab kita nak nilai pemberat nilai pemberat yang minimum nilai pemberat yang minimum jadi kita padamkan yang uh, nilai pemberat yang paling maksimum lah paling tinggi lah kita padamkan jadi PQR yang paling panjang sini 38 ini kita padamkan lepas tu sini ada persilangan garis betul ok di sini dia ada persilangan garis kita tak nak ada persilangan garis kita Padam kan yang paling panjang, 42. Okey, dah dipadamkan 42. Sekarang kita masih ada lagi dua gelong. Satu kat sini, satu kat sini. Tak nak. Okey, jadi kita padamkan untuk PUST yang paling panjang adalah 34. Ini kita padamkan. Dan untuk gelong URS yang paling panjang 36. Ini kita padamkan. Okey. Dengan cara ni kita dapat satu uh, pokok. Okey. Semak dulu ada berapa bucu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 bucu. Ada berapa tepi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tepi. So betul lah. Jadi sekarang kita. Nah buat bahagian B, berapakah jumlah pemberat minimum? Jumlah pemberat minimum kita jumlahkan semua sekali lah. Uh, jumlah jumlah pemberat minimum. Okey. Kita ambil 24, campur 20, campur 32, campur 18, campur 30. 7, 8, 9, 12, 2, 1, 2, 4. Okey.